kebasan sahabat Ebelian sebab untuk beritahu tahu semua supaya di masa kedatang siapa saya kat sini ya, follow saya kat sini sebab saya fokus berkongsi apa-apa kat sini sekarang ni di FB SFP ni. SFP ni adalah LP saya dan saya fokus berkongsi informasi pop sajalah, hanya kat situ sahaja. Senang, setepak senang. So saya minta sahabat-sahabat semua follow saya di FB page saya Sabri Ibrahim Zakidin, okay? Link Sabri di bawah tu. InsyaAllah saya akan cuba berusaha semampu mungkin untuk jadikan ABP saya itu dengan info-info yang berguna lah, supaya beri manfaat kepada liker ABP saya. Karena saya tahu ya, Yunor Aliza Yudi, apa khabar, assalamualaikum. Sebab saya tahu bahawa tak ada guna kalau kita berfriend AB tapi tak beri apa-apa manfaat. So inilah cara saya memberi manfaat kepada anda semua. Saya harap sahabat-sahabat semua follow saya di link FB SFP, okay? Saya fokus tiga perkara ya sebenarnya. Mengisi FB saya, saya fokus tiga perkara yang utama lah dalam sebagai selingan je. Nombor satu sekali, bagaimana hobi boleh menghasilkan duit. Saya ceritakan bagaimana cara hobi boleh menghasilkan duit dengan hobi sahaja dah, cara dia lah. Yang kedua, saya fokus berkongsi informasi berkenaan dengan produk kesihatan pro. Yang rasa pro, gastri, semelit, buasi, yang saya share tentang kesihatan pro lah. Yang ketiganya ialah saya banyak berkongsi di FB saya berkenaan dengan cara, ini penting sangat orang berniaga online, cara untuk tingkatkan jualan dengan menggunakan pemasaran zero cost. Saya fokus kepada iaitu menggunakan platform Facebook dengan WhatsApp. Sampai dalam YouTube pun ada, IG pun ada, tapi saya fokus dahulu untuk mana-mana yang orang nak saya bimbing free saja, free of charge tanpa bayaran. Saya akan terangkan bagaimana menggunakan strategi Facebook dan juga WhatsApp untuk naikkan jualan. Tiga tu satu yang utama sekali, core lah untuk orang sahabat-sahabat semua. Dan benda ni, tiga benda ni saya berfokus kongsikan dalam FB page saya seperti yang saya pin kat bawah ya. Jadi saya minta tolong sahabat-sahabat semua, friend-friend FB profile saya Sabri Ibrahim ni, supaya like dan follow perkongsian yang insyaAllah bermanfaat kepada anda semua dalam FB page ya. Kepada Arman, assalamualaikum, saya kat Arman. Arman, apa khabar? Sihat kau? Saya daripada Bandar Jertih ni, Bandar Jertih, subhanallah. Daripada Pekan Jambi. Tarik kabel untuk serupuk ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. That's why memandu saya tak sangat pokok pemanduan ni sampai sambil daripada masa sebab billah lah. Ni rengkah kalau betul-betul saya akan letak instead tempat yang baik pokok saya cakap lah. Kalau macam mana tak boleh, maka pokok pemanduan ya, tak utama kepada pemanduan. So ini last, saya santai aja. So saya beritahulah kepada sahabat-sahabat semua. Subhanallah. Hanya dia panggil tersembunyi kereta ni. Kalau sesuatu lain no, ni. So sahabat-sahabat semua yang telah digerakkan nanti tengok dari saya, minta tolong sahabat-sahabat semua like dan FB saya seperti link saya pin kat bawah dia. Sebabnya nombor satu, sahabat semua telah pun sudi berfriend FB dengan saya. Alhamdulillah, sesuatu sebab satu tembok mindset telah runtuh. Cuma tembok kedua ialah cabaran ialah untuk saya sentiasa berusaha menyuburkan persahabatan kita melalui platform Facebook ni dengan saya cuba memberi sebanyak mungkin dan secara istiqomah pelbagai maklumat
yang memberi faedah kepada anda semua berkenaan tiga bidang ni. Pertama, bagaimana cara untuk menghasilkan duit pada hobi. Yang kedua, tentang membantu orang masalah perut, kesihatan perut, puasa semelit, gastri, dan tentang memberi ilmu, teknik dan strategi untuk naikkan sale menggunakan pemasaran zero cost secara percuma. Okay. So insyaAllah, mudah-mudahan sahabat-sahabat semua yang telah pun sudi berfriend dengan saya dengan profile ni, saya harap sahabat-sahabat semua ambil manfaat daripada saya, daripada kesempatan kita ni, bawalah ada faedah. Sama juga saya nanti, saya akan setiap tengok pengisian FB profile anda semua. Kalau pada penilaian saya FB account anda tak beri apa-apa manfaat kepada saya, maka saya akan unfriend. Secara betul dengan berkawan ya. Kita berkawan FB ni dengan account yang original, yang ada orang, bukan account palsu, bukan account scammer. Yang keduanya, pengisian tu ada yang kita beri manfaat daripada sebab kita berfriend FB. Sampai ni sekian, jumpa semula insyaAllah. Assalamualaikum. Terima kasih ya, jumpa semula.